Kita ni, okay dengan sini baik-baik, sebelum dia tanya soalan, kita ni mana yang lebih jimat? Dengar masalah orang ke ataupun you buat masalah sendiri? Dengar masalah orang lebih jimat sebab kita tahu apa masalah dia, kita boleh prevent siap-siap. Tapi kalau kita yang buat masalah tu, kau yang melebur. Kau orang yang rugi. Sebab tu kena dengar apa masalah orang. Faham ke faham? Okay, Assalamualaikum, saya Siti dari Air Hitam, saya pengusaha jamu Waalaikumsalam warahmatullahi uh, Masalah saya kan, uh, kalau kita dah post ke FB tu kan hmm. Uh, orang suka PM, okay. satu kita dah PM lah, kita dah inbox dia orang kan Dah okay. bagi apa apa semua, lepas tu hmm. kita dah dah PM bagai semua <coughs> Lepas tu, mereka senyap je. Dia pun krik-krik Ah, krik-krik Lepas tu, next minggu depan tanya lagi Eh, uh, Assalamualaikum Hmm Puan tak boleh jawab salon saya Betul tu? Dia jawab tak agak-agak? Tak jawab lagi Dia lebih sanggup berdosa daripada jawab Haa, ah, tu saya cakap bawah apa tu? Sian. Saya hashtag lah Budi bahasa Kau mula bahasakan dia? Oh <laughs> <laughs> Allah Dah <laughs> syak cara meniaga ni tak. Sian beb belakang Tak apa, tak apa, tak apa tu Eh, dia orang gelak, dia pun buat juga Haa, ah, betul kan? Allah, macam dia seorang je buat Oh, ah, kan? Okay, uh, so itu masalah uh, jamu. Uh, uh, so target pelanggan you siapa pelanggan you? Uh, laki dengan wanita lah, laki dengan perempuan. Lelaki dan wanita. Uh, uh. Memang jamu serbaguna. Ya. <laughs> yeah. Ada dua lah, spray untuk lelaki khas untuk perempuan pun ada. Okay, untuk you nak mula yang mana dulu patutnya? Biasa perempuan dulu lah kita ni bila meniaga, kita kena ada satu target okay, untuk saya bagi tahu. Kena target satu-satu pelanggan dulu. Kita tak boleh nak semua lelaki perempuan. Kang tersalah hantar macam mana kak? Perempuan dulu. Kacik Fatimah kau hantar kat lelaki. Contoh, gambir <laughs> dia hantar kat perempuan. Terbalik, kau kena rogol suami dia. Aduh. <laughs> Aku risau macam tu. Okay, kita, okay, saya bagi you situasi. Eh. Kalau kita pergi satu kedai yang kita memang tak kenal brand dia. Dan bila kita nampak produk dia, adakah kita akan banyak tanya Sebab kita nak tahu apa produk tu Kita akan banyak tanya Let's say contohnya, katalah saya nak beli barang, katalah handbag Satu je nama dia, Popo lah contoh, nama dia Popo Kan, ada tak pembawa nama Popo? Ni anggapkanlah kalau ada Nama dia Popo, tapi dia jual handbag Dia kata leather, made in mana, Keluang, Contoh, atau made in Batu Pahat Kita akan mula start banyak tanya sebab kita risau takut salah beli, betul? Kita tak tahu apa kesan orang yang dah pakai produk. Even testimoni dia pun kadang-kadang tak ada. So kita memang akan banyak argument, banyak tanya dia. Eh, ni apa? Lalas sekali, selalunya beli kita tak? Tak. Brand dia tak kuat. Tak kenal. Okay, sekarang kita masuk butik LV. Kita nampak ada handbag. So biasa orang akan banyak tanya tak kalau pergi butik LV atau Chanel? Contohnya, dia akan pergi pilih dan biasa harga dia pamer ke tak pamer? Biasanya tak. Bag mahal-mahal dia tak akan pamer harga sebab kalau pamer dulu orang meninggal siap-siap. <laughs> kan? Faham ke faham ni? So dia akan pilih, oh then dia akan tanya harga, berapa harga? Then kalau sesuai dengan bajet dia dia akan terus beli. Ada banyak tanya tak? <laughs> tak. So apa yang you belajar daripada situasi ni? Brand So you ada masalah, kalau you ada yang masalah, orang tanya, you dah reply, tapi dia still tak beli, you ada satu masalah nama dia brand. So benda ni juga saya nak ajar, macam mana you nak membina strong brand dengan cepat dan pantas. Dan membolehkan orang tengok you punya brand seribu kali kos dia singgit.